ganti dengan anak-anak melakukan kebaikan kepada kita. Itu Allah janji daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita pada malam ini memfokuskan benar-benar sesungguhnya kebaikan terhadap orang yang sangat berjasa pada kita perlu diutamakan. Ya. Ada seorang hamba Allah tuan-tuan. Ya saya saya dalam buku saya tu saya banyak kisah cerita-cerita-cerita sebab Daripada kisah tersebut kita padankan dengan hadis Nabi dan kemudian daripada ayat Allah Subhanahu Wa Taala berlaku dalam realiti. Bagaimana kisah seorang yang dia pernah tersalah pada masa dia ketika umur 17 tahun. Ya. 17 tahun. Tapi Allah beri dalam hatinya perasaan apa dia? Perasaan yang kadang-kadang duduk seorang-seorang rasa tak tenang. Walaupun dia punya kekayaan yang banyak. Punya kekayaan yang banyak tetapi tak tenang dalam diri dia. Ya, kadang-kadang tengah seronok dengan kawan-kawan dia mari tak tenang dalam diri dia. Sampailah rupanya dia terdengar kuliah macam ni kata apa dia? Kalau rasa tak tenang macam tu pertama sekali kena check dosa dan dosa yang paling kita kena jaga adalah dosa dengan ibu bapa. Besar tuan-tuan ya. Sebab bila kita tengok dalam bab tak lama lagi bulan Ramadan kan. Bulan Ramadan adalah bulan, bulan yang Allah nak terima permintaan kita pada malam al-Qadar pada malam al qadar tetapi saya nak beri khabar yang sangat menakutkan Allah akan dengar semua perkataan dan doa para hambanya yang berdoa pada Allah subhanahu wa ta'ala Allah nak dengar orang yang bermohon pada Allah subhanahu wa ta'ala yang menghidupkan malam Allah suka nak dengar Allah suka nak mendengar Allah nak suka nak dengar tetapi Allah tak nak dengar doa daripada anak yang derhaka pada ibu bapanya saya ulang sekali lagi pada malam Al-Qadar yang Allah kata Allah buka rahmat seluas-luasnya pada ketika itu. Yang semua orang meminta dan berdoa walau sebesar mana dosanya pada ketika itu akan didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua Allah nak dengar. Semua Allah ingin mendengar. Kecuali anak yang derhaka kepada ibu bapanya, Allah menutup walaupun pada malam Al-Qadar. Allah menutup walaupun pada malam Al-Qadar jadi sebab tu hamba Allah ni bila dia dengar Masya Allah dalam keadaan kalau macam tu besar dia rasa takut benar-benar dan dia terus terfikir dan baru dia teringat rupanya semua yang saya kasih apa dia dia pernah pada masa umur dia 17 tahun dia pernah ketika itu menghina mak dia hanya sebab mak dia tertuang kloroks pada seluar jeans dia dan apa dia Diambil seluar tersebut Sambil campak ke muka mak dia dan kata Orang tua tak ada akal ya, 17 tahun Tetapi mak ya, dia, dia, dia tanggung duka dan sedih Tetapi kemudian masa mungkin merawat dia Masuk umur dia 50 tahun Daripada 17 tahun Sampai umur dia 15 tahun Tapi perasaan tak senang Tak sedap ada dalam hati dia Sampailah akhirnya Allah buka mungkin kepada dia dan dia terus pulang ke kampung pada ketika itu dia pulang ke kampung dia berduduk bersimpuh depan ibu dia dia pegang tangan dan cium tangan ibu dia dan kata, mak saya ada salah dengan mak, mak dia kata apa dia kamu kan tiap-tiap tahun balik minta maaf kat mak, mak tak ada masalah apa pun sebab mak cuba supaya tak nak susahkan anak tapi oleh kerana dia betul-betul rasa dia bersalah, dia sebut, mak saya pernah pada umur 17 tahun dulu mungkin mak dah lupa, dia kata, mungkin mak dah lupa tapi saya nak ingat pada hari ini saya nak minta maaf tentang salah ini. Saya minta mak, maaf kerana saya pernah sebut pada mak mak orang tua tak ada otak. Tuan-tuan tahu apa yang berlaku. Si mak tadi yang anak sangka lupa tiba-tiba si, si mak tadi dia pegang tangan anaknya dan sentap kata apa dia? Inilah tangan yang mak nak heret depan Allah sanggup kata pada pada ibu yang melahirkan dia orang tua tak ada otak hak ni sebenarnya mak tak pernah maaf sejak dulu sampai sekarang rupanya tuan-tuan dalam kita minta maaf minta maaf minta maaf yang secara umum ada benda yang khusus yang kita kena khusus dan bila disebut perkara tersebut mak dia kata apa mak dah memang tak nak maafkan kamu kesalahan ini Mak reda dikatakanlah kalau mak mati Mak simpan benda ni sampai mak dikuburkan Bersama dengan perasaan ini dikatakan saya nak ringkas tuan-tuan Dia rasa dunia ni berat Dan patutlah selama ni dalam hati tak pernah puas ya, Semayang tak berapa khusyuk dan segala macam Dan pada saat ini, itulah semua yang saya kasihkan Dia mohon maaf, mohon maaf ya, Dia ringkaskan kisah ya. Panjang kisah dia tu Dan kemudian akhirnya pada satu subuh tu Mak dia peluk Sambil mak dia menangis Mak dia kata dia Kalaulah, kami, kalaulah tidak mak lihat kamu benar-benar minta maaf Mak dah berniat tak maafkan kamu sampai bila-bila dan hari ini mak Maafkan semua salah kamu Tuan-tuan dia kata apa dia Ini pengalaman dia kata Bila mak dia sebut macam tu Lapang selapang-lapangnya Damai sedamai-damainya Tenang setenang-tenangnya Dan perasaan dia ni tak pernah rasa Sejak daripada 17 tahun dahulu dia rasa Dia kata Dan dia kata Mungkin sampai uh, Menjelang untuk kita berfikir ini Saya tak cerita tadi dia ada dua anak dan anak dia membesar belasan tahun Tapi anak tak pernah nak makan dengan dia Anak tak pernah nak duduk sekali dengan dia Jangan harap nak tanya khabar tentang ayah Dan pada saat itu tuan-tuan Bila dia balik daripada kampung Selepas minta maaf daripada ayah Dia keluar daripada pintu Dia kata apa dia Dia keluar daripada pintu kereta dia Kedua orang anak melu Pegang tangan, cium tangan Dan kemudian sebut satu perkataan Yang dia tak pernah sangka dia akan dengar daripada anak dia Apa dia? Ayah, kami minta maaf salah kami pada ayah. Ayah, kami minta maaf semua salah kami pada ayah. Kami sayang pada ayah. Dia peluk anak dia kata dia sambil sambil mendongak ke atas. Benar rupanya kata Nabi. Kamu buat baik dengan ibu ayah kamu. Allah ubah anak supaya jadi baik pada kamu. Yang selama ni rupanya kita jauh dengan mak dan ayah ada salah dengan mereka dan anak jadi buat masalah pada kita. Semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian Marilah sekali lagi Kita bermuhasabah dan berenung kembali Satu soalan mudah yang kita kena jawab Tanya setiap hari Adakah sebenarnya aku ini anak soleh? Adakah aku ini anak soleh? Adakah aku ini anak soleh? Dan saya nak tolong jawab jawapan Nabi pernah cerita tentang orang yang berdarah tangan dan kaki Nabi kata kamu belum layak jadi anak soleh Wahai kita Adakah kita telah layak jadi anak soleh yang sebenar-benarnya? Kerana lawan bagi soleh adalah derhaka. Lawan bagi soleh adalah derhaka. Ya Allah, janganlah kami digolongkan golongkan dalam sebagai golongan anak-anak yang derhaka. Yang kemurkai murkai dan benci dan tidak mau mendengar daripada kami akan doa dan permohonan kami. Mohon maaf daripada saya. Semoga perbincangan ringkas kita pada malam ini hanya sekadar untuk kita melihat.